try it. Fish on. Fish on. Oi, dia belit pula. Okay. Huh. Dua. Huh. Ah. Ada lagi. Aduh. Tak tahu lah kat you kot. Dengan rawai sudah. Rawai jam. Besar ni. 3 kilo dah kot. 3 kilo dah kot. Alamak ai. Putih ni naya ke pensel mahal tu? Mamato 30. Pakai pensel je sana. Anak baru ke? Dia duduk situ je, tak lari mana pun. Hei, dah kasar sekali, dia tak mau. Kalau talent tu selagi tak kena. Aduh, kena badan dia. It's on. It's on. Dia ni sangkut dekat ni. Sangkut dekat dawai-dawai ni. Misi menyelamatkan mama muda.
Jaga kawat tu. Jaga kawat tu. Sedap. Aduh. Oh, first. Weh, bola, bola. Put. Kangkang. Bola. Tos. Apa, tak boleh buat apa. Sayang. Angkut, bisa angkut. Ih, ya Allah, terus sikit lagi. Tuh.